Penglibatan wanita dalam mana-mana jawatan kuasa amat penting dalam sesuatu organisasi. Yang Berhormat Hajah Mumtaz Muhammad Nawi berkata semasa menyampaikan ucapan dalam Majlis Kuliah Bulanan Kaki Tangan Wanita edisi khas Ramadan yang telah diadakan pada 14 Ramadan yang lalu bersamaan 23 Julai di Dewan Besar Kompleks Islam Darun Naim. Bahawa dalam ketaatan kita kepada suami akan melahirkan ketaatan anak-anak kepada kita. Dalam ucapannya juga, beliau berharap agar para wanita Kelantan, khususnya kaki tangan kerajaan, memainkan peranan yang penting bagi menjayakan generasi ummah untuk menjadi sakinah, mawardah, rahmah dan menenangkan keluarga. Sebab peranan isteri ialah untuk memberi sakinah, memberi mawardah, memberi rahmah. Kita nak jadi orang yang menenangkan suami, menenangkan keluarga, para isteri, para wanita, para anak sekalian. Kita dulu kena sakinah. Kita dulu kena tenang, kita dulu kena berkasih sayang, kita dulu kena ada sabar supaya insya Allah kita akan menjadi sumber kebahagiaan dalam rumah tangga. Hampir 1,000 orang memenuhi majlis tersebut bagi mendengar forum yang bertajuk Keluarga Bahagia Pemangkin Kesejahteraan Rakyat yang disampaikan oleh penceramah bebas Dr. Abdul Basit Haji Abdul Rahman dan pensyarah Pusat Pengajian Hospital Universiti Sains Malaysia Profesor Madya Siti Hawa Ali. Perasmian penutup telah dirasmikan oleh Yang Berhormat Haji Abdullah bin Yaakob, Speaker Dewan Undangan Negeri Kelantan yang menggantikan Yang Amat Berhormat Datuk Haji Ahmad bin Yaakob, Menteri Besar Kelantan.